Penang depot. Kalah rak radio punya kolej kat sana ya. Masuk ni, kereta nak masuk juga. Thank you.
lah kereta. Petroh eh, petroh sini. Napi mana? Napi mana? Padang kota sana. Padang kota sana. Kan ibu kan gerai kot. Gerai biasa. Padang kota tu jam sama. Sana. Immigration, Junjungan, Junjungan. Budak tak mahu naik. Okey, lintas tak ada kereta.
ni apa dia merayam sini lah ni, Fort Convalis ni. Orang putih pun merayam ni. Ni Dewan Undangan Negeri ni, sebab sidang ni lah ni, tapi lampu tu lintas. FG, oi, FG, tekan tu. Di tanah huh? Thank you.
budak tu pergi Penang ni. Dia gerai lah. Ya, yeah, miso tong. Cik. Jalil, kena shake. Sí.
dulu tani kan laku ni. Dia bertutup semua tu, tak jual tepi pantai. Tak ada orang, tak ada pilihan. Hello, sir. Budak naik beca kot.
jom. Duduk dulu. Jom tunggu feri. Thank you.
Eh, napis sana lah. Penang. Penang, Penang Central. Berapa? Penang Central.